Mama, movie ni bosan lah. Saya nak tidur dah. Emma, senyaplah sikit. Movie ni tak bosan langsung. Hana dengan Mama suka. Jadi, shh. Loceng dah bunyi. Akhirnya dah sampai. Hello, si kecil. Uncle bawa pizza yang korang order. Saya nampak lah. Bagilah sini. Saya suka pizza. Cepatlah. Yelah, tapi mana Mama Papa awak? Emma, awak tak ada duit lah. Mama datang ni. Hana tak bergerak langsung. Hana, movie tu tak seronok pun lah. Sekarang kan kita ada pizza. Saya rasa baguslah Mario tu selalu bawa pizza untuk kita. Emma, bukannya bagus sangat. Kita kan dah order. Kita bayar sekali tau. Ni dia untuk encik. Terima kasih. Terima kasih. Saya akan datang lagi. Orderlah dengan pizza Mario. Sedapnya. Mama, pizza ni tak potong pun lagi. Boleh tak Mama potong sikit? Mestilah. Mama ada pisau kat sini. Emma, awak nak Mama potong awak punya? Potong apa? Pizza saya dah habis lah. Boleh saya nak lagi satu? Apa dia? Pizza awak dah habis? Mana boleh jadi? Kan kita nak makan sama-sama kat depan TV. Macam mana budak kecil macam awak boleh makan banyak macam tu? Kagumlah. Saya dah terlebih makan pizza lah. Memang sedap. Bolehlah mimpi pizza land pula. Emma, awak boleh tidur ke tak? Mama rasa kalau banyak sangat makan malam, mesti tak boleh nak tidur. Saya boleh mimpi lagi. Mama, boleh tak kita nak makan pizza untuk sarapan pula? Tak boleh lah, Emma. Kita tak makan pizza setiap hari lah. Tak sihat. Sekarang tidur. Baguslah saya tak kena masuk tidur lagi. Boleh tengok TV. Mama, saya tertanya macam mana Emma boleh makan pizza macam tu cepat sangat. Mama pun pelik lah. Nyenyaknya saya tidur. Mesti sebab pizza tu bagi saya banyak tenaga. Wah, bagusnya. Saya dah tak sabar nak pergi TADIKA. Mesti hebatlah hari ni. Emma, awak dah bangun cepatnya. Mama, saya ada soalan penting. Boleh tak Mama letak dalam bekal saya pizza lebih dari semalam? Emma, pizza semalam dah habis lah. Lagipun mana ada pizza untuk sarapan. Saya tak faham lah. Kenapa tak ada pula? Cornflakes ke pizza semua sama je. Saya dah siap. Boleh kita pergi? Yelah, boleh. Tapi Mama nak buang kotak pizza ni jap. Mama ada lagi pizza ke kat dalam? Mungkin ada sedak dia. Bolehlah saya bawa. Emma, memanglah ada sedak lagi. Tapi takkan awak nak makan sedak? Jom kita pergi TADIKA. Awak dah ketagih pizza lah. Selamat pagi, cikgu. Jangan tanya apa-apa. Selamat pagi, Emma. Awak salah tidur ke? Cikgu mesti tak percaya apa jadi. Saya tak boleh bawa pizza datang TADIKA. Saya rasa tak baguslah. Oh, yelah. Teruk betul lah. Tak boleh bawa pizza datang TADIKA. Cikgu boleh bayangkan. Selamat pagi, Emma. Marilah sini masuk kolam bola yang selesa ni. Hai, Clara. Bagusnya. Saya dah ceria sikit. Saya nak masuk dengan kepala dulu. Emma, janganlah masuk kepala dulu. Awak cedera ke? Taklah, tak ada apa jadilah. Nampak bahayalah tadi. Baik jangan buat lagi. Korang tahu apa? Saya rasa bosanlah kat TADIKA ni dengan korang. Saya tertanya, bila ada benda nak jadi kat sini? Apa benda nak jadi? Saya rasa kolam bola ni cool lah. Awak tahu apa yang sebab? Awak tu yang bosan. Kenapa awak main dengan kita orang kalau awak bosan? Pergilah cari benda lain. Murid-murid, cikgu nampak korang sibuk kat sini. Cikgu nak naik atas sekejap. Nanti bolehlah kita belajar ABC. Apa dia? Kita kan baru masuk TADIKA. Isabel, ni salah awak lah. Awak yang cakap kat sini bosan. Sekarang kita kena belajar ABC. ABC senang je. Saya dah boleh semua. Saya boleh tulis nombor juga. Nama saya pun boleh. Senang je. Saya tak ada mood lah nak belajar ABC. Tapi dalam kolam bola ni pun bosan juga. Saya ada idea. Apa kita boleh buat? Biar saya uruskan. Emma, awak tahu ke macam mana nak guna komputer ni? Yelah, kita orang pun ada komputer kat rumah. Saya tak boleh baca. Tapi kita mesti boleh order pizza kat sini. Kita orang pun selalu buat kat internet je. Saya suka pizza dengan kaviar dengan sardin. Apa dia? Sardin? Boleh ke makan benda tu? Emma, biasalah tu. Sardin tu ikan lah. Kaviar tu telur ikan. Awak ni tak tahu langsung. Saya takkan order benda macam tu lah. Saya rasa saya dah betul lah kat sini. Nampak macam pizza je. Yelah. Betul tu. Tu kan simbol pizza yang bulat tu. Sekarang senang je lah. Saya masukkan dalam bakul tu. Maknanya kita nak beli. Lepas tu send lah.
Saya tak tahu kalau saya pernah hantar pizza kat TADIKA ni. Hello, ni Mario dari Mario Pizza. Yeay, yuhu, pizza dah sampai. Okey, saya dah siapkan semua benda untuk ABC kat atas. Bolehlah murid-murid naik. Yulah, bagus korang semua gembira. Tapi siapa yang nak bayar ni? Boleh tak bayar dengan kad Visa ataupun Master? Maksud saya dengan kad kredit. Taklah, saya tak ada mesin untuk tu. Kalau boleh, duit tunai lah ya. Apa dah jadi kat sini? Mana datang semua pizza ni? Boleh tak siapa-siapa terangkan kat cikgu? Apa semua ni? Cikgu, saya teringin sangat nak makan pizza. Saya dah order untuk semua orang. Apa dia? Awak yang order pizza, Emma? Awak tahu nombor telefon pizza ke? Telefon pun boleh, tapi selalunya orang buat kat internet je. Yelah, betul tu. Saya pun buat dengan laptop. Ada dalam kolam bola tu. Apa dia? Sekarang budak-budak TADIKA order pizza dengan laptop saya pula. Mana boleh jadi ni? Saya kena ulang ni. Siapa yang nak bayar semua ni? Saya sebagai cikgu kenalah bayar. Tapi saya akan minta duit dengan mama papa korang balik. Duit apa? Saya ingat ke dia datang sebab dia baik. Kita minta dia terus datang. Macam tu lah.